Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita dipanjangkan usia untuk bertemu lagi hari ini. Hari Kamis, 27 hari bulan November tahun 2025. Tajuk hari ini sebenarnya saya hari ini saya nak cerita pasal um, the new world order lah eh tapi disebabkan ada isu lain yang lebih uh, terdesak bukan terdesak lah, eh Uh, lebih lebih terkini jadi saya tangguhkan dulu pasal isu new world order ni uh, tapi isu new world order ni dia sebenarnya ada dua makna eh. satu uh, konspirasi nak menakluki dunia ni dan satu lagi ialah imbangan kuasa eh. Uh, yang saya nak ceritakan ialah tentang imbangan kuasa tapi next episode lah eh. sebab hari ni saya nak cerita pasal topik eh, yang mana tu Dr. Mahathir telah eh, kemerdekaan Malaysia telah terbatal kata tu Dr. Mahathir Anwar pengkhianat negara ini merujuk kepada perjanjian berat sebelah perjanjian bodoh yang telah ditandatangani di antara uh, Anwar Ibrahim dengan Trump baru-baru ni eh, ataupun kerajaan Malaysia dengan uh, Amerika lah, eh. Aha. pertama sekali saya nak memohon maaf semalam tak dapat nak bersiaran sebab saya meluangkan masa beberapa jam eh, dengan seorang hamba Allah ni yang pakar dalam bidang pengajian Timur Tengah eh. Jadi saya luangkan masa beberapa jam lah dengan beliau semalam sampai lewat malam. Eh. Beliau ni memang pakar dalam pengajian Timur Tengah. Ha. Tadi dalam hal ini selama 6 tahun dan kemudian uh, sejarah dia dia sering dipanggil oleh stesen-stesen uh, TV di Malaysia ni seperti dalam rancangan Gejak Rasul dan rancangan-rancangan lain. Eh. Uh, macam stesen TV 3, TV Hijrah. Eh. Jadi beliau juga banyak membuat penggambaran di negara-negara Timur Tengah bersama stesen-stesen TV ya. Eh. menghasilkan dokumentari tentang Timur Tengah termasuk di Jordan, di Syria dan juga di Lebanon ya. InsyaAllah Rabu depan saya akan perkenalkan serba sedikit tentang tetamu saya ini yang berusia 58 tahun ni ya. Dan saya ada berita baik yang saya nak sampaikan kepada tuan-tuan dan puan. Hasil daripada perbincangan saya semalam beberapa jam dengan beliau ya. Beliau dengan murah hati sudi untuk berkongsi pengalaman dan pengetahuan beliau dengan para pendengar channel saya inilah para pendengar channel saya ni eh dalam isu timur tengah dan juga sejarah timur tengah ni dan kami dalam perbincangan semalam memang banyaklah yang saya tak ketahui tentang sejarah timur tengah ni eh dah jelas oh saya punya knowledge pasal timur tengah ni sikit sana sikit sini sikit sini eh jadi bila berborak dengan dia semalam sampai berjam-jam eh dia kongsi pengalaman dan pengetahuan dia banyak yang saya rasa saya perlukan kongsi kan eh apa yang saya pelajari saya perlu kongsikan dengan pendengar sekalian eh aha banyak tak tahulah eh tentang terutamanya dengan tentang perbezaan-perbezaan Yahudi perbezaan Yahudi, Bani Israel dan juga Zionis ya. Mungkin kebanyakan daripada kita daripada kita ni ada pengetahuan sedikit sedikitlah eh, cedok sana cedok sini sikit ya, eh. tapi malah dalam ceramah-ceramah agama pun ramai ustaz-ustaz yang telah menceritakan tentang perbezaan ni tapi secara ringkas. Tapi kali ini kami bercadang nak adakan siaran selama 20 ke 30 episod eh seminggu dua kali untuk menceritakan sejarah Timur Tengah ni daripada awal secara detail eh, daripada zaman Nabi Ibrahim lagi eh ke zaman moden saya ni eh dan saya harap rancangan 20 ke 30 episod ni akan memberi manfaat kepada kita semua ya. Aha. Jadi memang pengajian khas dalam bidang tu ya. Eh. Aha. Jadi baiklah. Sebelum saya nak teruskan atau naik hari ni saya nak cerita pasal new world order eh. Ah ha. ha. order Eropah masih bermimpi Amerika dan Israel akan jadi kerasumbang. Tapi uh, disebabkan ada dua isu yang agak uh, terkini juga eh. Saya nak tak nak saya terpaksa sentuh juga eh. Pertamanya ialah isu tentang perjanjian bodoh berat sebelah di antara Malaysia dengan Amerika ni belum habis lagi, malah bertambah panas eh. Ah yang ditandakan yang ditandatangani oleh Anwar Ibrahim dan juga Donald Trump di Kuala Lumpur baru-baru ni. Eh. Kita saksikan video 2 minit ni. Eh. Apa kata negarawan kita iaitu Tun Dr. Muhammad tentang isu ni. Suka tak suka dengan Tun Dr. Muhammad? Eh. Kita tengok dengar dulu apa dia cakap. Eh. Kita sudah bersetuju persidangan ini Yang disertai oleh orang-orang uh, daripada kumpulan-kumpulan tertentu Termasuk juga NGO-NGO Dan kita membuat dua, dua keputusan Satu kita buat keputusan bahawa perjanjian ini membatalkan kemerdekaan negara kita. Yang kedua, kita telah bersetuju bahawa Anwar adalah pengkhianat kepada negara. Dia ya, dalam bahasa Inggeris, kita boleh kata treason, treason. Treachery against the nation. Dia jual negara kita kepada Amerika. Correct. Correct. Tindakan seterusnya ya. Tindakan seterusnya selepas kita kata dia kita, kita. kita akan buat laporan polis Kita harap Kalau kerajaan tak ada campur tangan Polis ambil tindakan biasa Bila kita buat laporan Polis kena siasat Jangan lab, jangan siasat orang yang melapor <laughs> Masa tadi Siapa yang menjadi whistleblower Dia melapor Dia lah kena siasat Uh, jadi itu bukan cara sebenarnya walaupun polis ada kuasa tetapi itu salah guna kuasa. Salah guna kuasa. Uh, dia mesti guna kuasa secara baik iaitu dia akan ada satu kajian menggunakan pakar-pakar tentang uh, kesan daripada perjanjian ini yang ditandatangani oleh Indah, uh, Uh, Anwar Ibrahim sama ada betul ataupun tidak Anwar Ibrahim adalah pengkhianat seperti yang dituduh. Right. Ya, yeah, kenyataan ni ha, bukan sebarang kenyataan ya. Ha, ini bukan kenyataan daripada level-level Zam Yahya ataupun level-level Papa Gomo ataupun level-level Cik Gubat ataupun Hasan Karim atau level Rafizi ya. Ini kenyataan seorang negarawan ya, yang hidup dan pernah berjuang sebelum Malaysia ni, eh, Melayu ni merdeka lagi ya. Sebelum kita mencapai kemerdekaan lagi ya, dia dah berjuang ya. Ha, ini kenyataan seorang bekas pemimpin yang pernah jadi Menteri Pelajaran, Menteri Dalam Negeri, Menteri Perdagangan dan juga Menteri Keuangan Negara dan pernah menjadi Perdana Menteri selama 22 tahun. Lepas tu jadi lagi Perdana Menteri ya, dua, hampir 2 tahun ya. Ini pandangan seorang yang berusia lebih 100 tahun ya yang telah mengalami dan menyaksikan segala-galanya sejak Malaysia ini mencapai kemerdekaan dan seorang negarawan yang dihormati di peringkat antarabangsa sama ada kawan ataupun lawan. Eh? Aha. Jadi sama ada tuan-tuan dan perempuan ni suka tak suka dengan dia. Sama ada beliau ni sebagai manusia eh, pernah melakukan kesilapan. Kita kena ambil serius pandangan beliau ni. Eh. Ini pan bukan pandangan level saya. Eh? Bukan pandangan level Papa Gomo. Eh? Ini level pandangan seorang negarawan. Eh? negarawan eh? Dan juga seorang pemimpin yang dihormati di peringkat antarabangsa ya. Ha, sama ada tuan-tuan dan puan suka atau tak dengan dia ni, kita kena ambil pandangan dia. Ya. Dalam lain perkataan, kalau dalam bidang akademik ya, beliau ni boleh dianggap sebagai di authority nak bercakap pasal isu perjanjian perdagangan di antara Malaysia dengan Amerika ni ya. Saya ni bukan authority ya. Beliau authority ya. Jadi saya amat menyokong ya. dan saya harap penonton semua boleh menyokong ya, suka tak suka dengan Tuan Dr. Mahathir ni, sokong ya kenyataan beliau yang mengatakan Anwar Ibrahim ni, Perdana Menteri Malaysia ni, sebagai Perdana Menteri Malaysia dan juga Menteri Keuangan Malaysia ni, telah melakukan satu pengkhianatan terhadap negara, merujuk kepada keputusan beliau menandatangani perjanjian perdagangan bodoh dan berat sebelah dengan Trump baru-baru ni. ya. Aha. Saya ni, isu ni ya, bukan saja saya cakap tu, saya dapat panggilan, dapat ni, dapat mesej, dapat email daripada kawan-kawan saya, Kawan-kawan ha, dalam dalam negara dan juga kawan-kawan luar negara, eh, dalam negara ni yang level-level umur saya ni bukan calon-calon orang. Eh, ha, kalau lawyer tu jadi senior lawyer lah, eh, lawyer terunggul lah, eh, tak payah cakap siapa lah. Eh, daripada banking, daripada macam-macam yang mengutuk eh, pakar bahasa, pakar perundangan, semuanya mengutuk. Ha, apa ni perjanjian berat sebelah ni eh dia baca segala isi dia bukan sebarang orang eh ha, kalau kata zam dia ya tak tahu apa-apa pasal undang-undang ini pandangan pakar undang-undang eh ha, banyak eh Dan daripada luar negara semasa saya study dekat UNICEF dulu walaupun UNICEF ni dia universiti kewangan Islam tapi dia datang daripada seluruh dunia kawan-kawan eh? saya daripada Korea alumni saya lah daripada Korea daripada Jepun daripada Amerika daripada UK daripada Bahrain ah banyak ah mesej saya um, ini bukan mesej dia email saya dia kata i eh, what happen zam to your prime minister you sign such a stupid ah, look sided uh, agreement sedangkan dalam negara dalam dunia ni 90 negara yang Trump kenakan tarif ni hanya 11 negara saja dia ada sah sign ah. yang lain tu masih lagi ambil masa untuk uh, mengkaji kandungan uh, perjanjian tu eh Ha, dia ni saya tak rapat sangat lah, lah selama ni dengan dia orang. Sebab dia orang ni dulu yang sokong Anwar Ibrahim. Eh. Ha, tapi dalam isu ni dia orang memang hentam betul lah. How what happened to your prime minister? Dia kata. Ah eh. yang ha, saya cakap, you all angkat sangat dia orang dulu lah. Sekarang apa jadilah. ya. Eh. Aha. Jadi dan saya amat menyokong lah kenyataan tu Dr. Mahathir ni. Eh, yang mengatakan Anwar Ibrahim ni sebagai pengkhianat negara dan Perjanjian yang dia buat dengan Amerika itu telah seolah-olah membatalkan kemerdekaan Malaysia dia ya. Eh. Malah Tun Dr Mahathir telah mengatakan dengan keras bahawa perjanjian yang ditandatangani oleh Anwar ni telah membatalkan kemerdekaan Malaysia. Itu satu kenyataan yang amat keras eh. Itu pendapat yang amat keras dan saya setuju eh. Pandangan saya pula, eh pandangan saya pula Anwar ni saya tak katalah dia terlampau bodoh sangat sampai tak tahu yang perjanjian tersebut mengkhianati kedaulatan negara. Tapi saya rasa ada dua perkara yang membuat beliau ni menandatangani uh, uh, perjanjian ni eh. Sebab apa pertamanya ya, ialah saya rasa Telur dia ni dah dipegang oleh Amerika. Dan beliau ni tak berani nak membantah apa-apa kehendak -apa Amerika. Ha, tak payahlah saya nak ulas apa ertinya dalam bahasa Melayu ni istilah telur dah dipegang kan. Ha? Ha. Dan keduanya saya rasa desain sign, ha, memandangkan hanya 11 negara saja daripada 90 negara yang dikenakan tarif oleh Trump yang telah menandatangani perjanjian serupa ni. Ya? Maknanya daripada 90 yang dia, dia paksa tu hanya 11 saja yang sign. Yang lain tu eh, ha, Walaupun tarikh akhir itu dah lama expired dah. Eh. Ha, tarikh akhir yang diberikan oleh mereka dah tamat. Saya rasa Anwar ni tergesa-gesa nak tanda tandangan uh, perjanjian tu sebab beliau ni tergedik-gedik eh, dan teruja sangat supaya Trump ni setuju melawat Malaysia. Eh. Ha, kalau tak pasal si, uh, perjanjian bodoh tu, saya tak rasa Trump ni setuju nak lawat Malaysia. Eh. Dan ha? Uh, tuju dan berdansa dengan dia lah. Eh. Walhal, eh, 90 negara lain eh, termasuk negara-negara kecil juga macam Thailand semua tak sign lagi. Eh. Ha masih lagi berunding tentang kandungan perjanjian masing-masing. Kita ni tak boleh ke? Eh? Ya? Delay sikit, eh kita ini tak setuju, ini tak setuju, ini kita nak tambah, ini kita nak keluarkan. Eh? Ya? Tapi disebabkan tergedik-gedik sangat. Eh? Ya? Nak suruh Sam Trump singgah sini isi minyak sampai itu berdansa, sampai itu sign terus. Eh? Ya? Dia terus sign, tergesa-gesa. Ah, ya? dan ini terbukti. ya Apa yang kita cakap ni betul sebab apa? Perjanjian tu menurut Menteri Perdagangan, dia nak review balik. Ya? Jadi, apa pula pendapat tuan-tuan dan puan-puan eh? Adakah tuan-tuan dan puan-puan setuju dengan pandangan Tun Dr Mahathir ni supaya Anwar ni disiasat polis dan dibicarakan mengenai isu perjanjian berat sebelah tu? Ya. Eh? Ah, saya kita ni tak berharap sangatlah polis akan ditekan kan tapi usaha kena buat. Eh? Usaha kena buat eh. Sama ada jadi tak jadi tu itu kita serah pada Allah eh. Ah, bak kata pepatah eh. We do our best, Allah do the rest eh. Ah, ah, ah. Jadi isu ah, isu the rest ya. Eh? Ah. Ha. eh terima kasih. Terima kasih eh. Ya, betul. Terima kasih. Jadi isu uh, lagi satu yang saya nak sampaikan kepada tuan-tuan dan perempuan malam ni ya. Eh, uh, ialah tentang isu setia usaha politik Anwar Ibrahim ataupun Setpol ya. Eh, uh, saudara Samsul Iskandar. Tak tahulah dah datuk ke belum sekarang ni ya. Eh, yang terpaksa meletakkan jawatan semalam kerana telah kantoi ya. Eh, dengan bermacam-macam bukti menerima rasuah ya. Eh. Antara bukti-bukti yang dah keluar seminggu ini adalah pertamanya surat sokongan yang diberikan oleh Samsung Iskandar kepada kontraktor yang membida untuk mendapatkan projek-projek kerajaan ya. Ah, ha, tak payah saya cerita lah. Ah, ha, apa ya dah bersepah dekat media sosial sekarang ni ya. Ah, ha, ini ha, surat sokongan ni ini amat bertentangan dengan apa yang dijanjikan yang dipumpang-pumpang oleh Anwar siang malam ni ya. Ha, sebelum jadi PM dan juga selepas jadi PM ya, yang beliau ni tak akan membenarkan budaya bagi surat sokongan ini berlaku dalam pentadbiran beliau. Cakap tak supaya fikirlah doa. Ya. Ha, kita semua tahu. Ya, siang malam pagi petang Anwar Ibrahim ni asyok pumpang pumpang eh di parlimen dekat universiti dekat sekolah dekat ceramah eh tentang dia ni anti sakau anti rasuah tapi tutup setiap setiausaha politik dia sendiri eh kepimpinan PKS ni yang kantoi kau kau minta rasuah eh jadi bukan suat sokongan saja yang timbul bila Anwar ni seolah-olah macam ambil remeh benda ni dia kata ah saya nak bagi amaran keras saja Keduanya, timbul pula seorang whistleblower yang telah membongkar kegiatan sakau setiausaha politik Anwar ni dengan bukti-bukti WhatsApp dan juga bukti-bukti video. Eh. Ha, tak cukup dengan tu muncul pula seorang wanita, eh. nama dia Reni apa tah, ha, yang bagi wawancara dalam video yang turut melibatkan, bukan wawancara lah, dia bercembang dengan Albert T ni. Eh. Ha. Albert T ni pergi rekod, eh. Ha, yang turut melibatkan Anwar Ibrahim yang seolah-olah bersekongkol ha, dengan kegiatan sakau-menyakau eh. Ha, dan pau-mengepau ni. Eh. Ha. Ha. Tapi apa yang berlaku eh, setelah 24 jam berita dikeluar, keluar di semua saluran media sosial di negara kita ni bukannya polis ataupun SPRM nak siasat eh ha? Siasat perkara ni Tapi alih-alih Si -alih, Samsul Anwar ni pula Yang buat laporan polis Kononnya Anwar di fitnah Dia tak kata dia, kena fitnah Dia kata Anwar pula yang kena fitnah Ni apa cerita ni ha? Semuanya fitnah lah Kalau melibatkan pemimpin Pakatan Harapan ni eh. ha? Siap ada DNA dalam jubur pun fitnah. Eh. Dan yang paling menjengkelkan ialah timbul pula pemimpin-pemimpin dan penyokong kerajaan yang mengatakan bahawa bukti video bukan bukti. Bukti WhatsApp bukan bukti. Bukti gambar bukan bukti. Bukti whistleblower bukan bukti. Habis itu apa benda bukti? Ha? Ha? tapi ini tak memeranjatkan kebanyakan rakyat Malaysia lah. Sebab kalau ikut teori PKR punya penyokong ni. Ha, Waladon ni. Waladon bodoh ni. Bukti yang mana dalam jubur pun tak boleh dipakai sebagai bukti lewat kan. <laughs> Dan yang menariknya ialah ada juga seorang pemimpin di lah Yo Biyin ke eh, yang telah menggesa menggesa pihak berkuasa menjalankan siasatan lengkap dalam hal ni eh. Ah, dalam skandal ni lah bukan hal lagi lah jadi skandal eh. dua orang pemimpin PKR iaitu ayah eh, bersatu YB juga telah menggesa pihak berkuasa menyiasat terperinci perkara ni bagus ah, syabas eh. tapi yang menghairankan saya ialah setahu saya eh, belum ada lagi daripada sebarang pemimpin-pemimpin parti amanah dan juga pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin eh. Saya ni malas nak kutuk AMNO, saya ni ahli AMNO. Tapi benda ni kena kutuk jugalah eh. tentang isu sakau ni. Apa sudah jadi weh? Anyway, ha? Takkan senyap je. Mana pergi pahlawan lawan Melaka kita tu eh? Ketua Pemuda AMNO tu. Eh. Takkan nak senyap je. Ini ke rasuah ni. Eh. Ha nak bukti macam mana lagi nak jalankan siasatan kepada SPN pihak polis ni. Kemudian apa yang buat isu ni bertambah menarik ya eh. ialah apabila watak eh. watak dalam video yang terbongkar tu iaitu eh, uh, Puan Sofia Rini yang seolah-olah dalam video tu turut mengaku yang ketua SPRM iaitu Azam Balance eh? yang seolah-olah turut bersekongkol dalam isu pau mengepau ni bukan saya tuduh eh dia eh kenyataan dia tu eh kata macam eh? Azam Baki pun tahu benda ni eh wah ha, ha. Ha, maknanya kena siasat lah kan eh Azam Baki kena recuse himself lah eh ha, sebab apa dia yang disebut eh maknanya takkan dia nak siasat diri dia sendiri kan eh? jadi walaupun Sofia Rini ni kemudian mengaku itu adalah sahih eh? dia mengaku video tu sahih eh Ah ha, bukan video yang di edit video dia apa. Eh? Authentic lah. Eh? Ha, dia kata video tu dirakam tanpa persetujuan. Dia tak kira lah kau setuju tak setuju. Dia rekam. ya. Eh? Dia tak mengaku yang dia, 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 tak mengaku yang dia tu proxy Samsung Iskandar. Eh? Ataupun set Paul Anwar ni. Eh? Ha, so fair inilah perempuan dalam video tu. Video ni bersepah lah dekat internet. Saya tak payah main lah. ya? Eh? Jadi Sofia hari ini tampil menafikan yang video tu fitnah pula. <laughs> dia kata video tu fitnah pula. Fitnah celah mana ni? Dia kata dia tak terlibat dalam apa-apa urusan antara Samsung Iskandar dengan seorang lagi whistleblower iaitu Albert T. Ya. Padahal Albert T pun ada dalam dalam video tu. Ya. Individu Albert T ni ialah individu yang telah membongkar kegiatan pau mengepau Samsung Iskandar lah. Siap dengan bukti WhatsApp semua lah. Dia minta duit sterling pound semua lah. Ya. Jadi Sofia hari ini juga menafikan Wujudnya elemen rasuah ataupun pertukaran wang serta pusing cerita yang Albert T ni pula yang buat eh ya dia kata Albert T ni pula putar balik cerita eh ah, stop kat situ lah sekarang ni itu bukan kerja kau eh ini kerja polis ini kerja SPRM lah eh? Ah. Kalau polis dengan IPN tak buat kerja, ha, rakyat akan jadi penyiasat pula eh. Abang yang kau buat kerja eh. Jadi walhal apabila transkrip video tu dibaca dengan teliti, eh, orang siap copy teliti, eh, banyak wujud percanggahan fakta yang terlalu jelas eh di antara kenyataan Sofia Rini ni, perempuan dalam video tu yang membuat penafian yang tak boleh pakai sama sekali eh. Antaranya ialah satu eh. Sofia Rini ni eh, pengakuan Sofia Rini dalam transkrip video tu yang beliau ni memang memegang wang tunai eh. Ah ha, dia kata dalam skrip tu eh dia kata ah tu ai pegang ai bawa masuk bilik nah, itu daripada mulut dia sendiri ya ha, merujuk kepada duit lah ya ini bererti yang sofer ini ni bukan sekadar tahu mengenai wang tunai tetapi dia juga turut terlibat menguruskan wang tunai itu secara fizikal ya. keduanya dia tahu dengan terperinci tentang aliran wang ha, ataupun transaksi-transaksi tersebut lah ha. jadi sofer ini ni menafikan ha, ini ya ha. ha, jadi proksi ya tapi jelas dalam perbualan dia dalam video tu dia memiliki pengetahuan yang sangat terperinci mengenai jumlah wang tunai, renovasi rumah um, si Samsul Iskandar ni, sewa pembelian kamera dan lain-lain eh. Malah, software ini ni memperbetulkan jumlah yang disebut oleh Albert T dalam video tu, macam dia pun ada rekod eh. Ha, dia sebut dia betul betulkan amount tu, ha, macam seolah-olah dia pun ada rekod terperinci Ah, eh. ha, ini skrip dia. Eh. Sebab tu saya eh, cakap 50 40 lepas tu 80 120 170 semua ni. Ha, ah, itu dia kata. Ah, eh. ha, 170 120 ni semua Rujuk pada rm ringgit lah. 170, ringgit lah. Hakikatnya, ya, seseorang yang bukan proksi atau tak terlibat secara langsung, tak akan tahulah pecahan kos-kos dengan terperinci macam tu kan. Ha, ha? ha? dan ketiganya dalam transkrip video tu, ya, Sofia hari ini, mengesahkan ha, arahan daripada PMX. Ha? Ha, dia ha, dalam skrip tu. Ha? dalam pernyataan media, dia kata dia cuba menjauhkan. Eh, dia, dia cuba nak elak lah daripada sebut PM ni, daripada skandal ni. Ha? Tapi dalam audio dia sendiri dia menegaskan bahawa arahan itu datangnya daripada Anwar Ibrahim ya. Eh. Contohnya dalam transkrip dia kata, Anwar kata buat buat your information. Ha. Ah. Maknanya dia merujuk kepada Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim tu siapa eh? Bukan budak pejabat dekat Kementerian. Eh? Anwar Ibrahim tu Perdana Menteri Malaysia. Lah, eh. Ada orang lain ke nama Anwar Ibrahim dalam Malaysia ni yang ada kuasa macam tu? <maksudnya> Jadi ini jelas eh bercanggah dengan penafian yang dibuat oleh Sofer ini. Dia bukan setakat tahu tentang arahan. Tapi menggunakan arahan tersebut untuk meyakinkan Albert T. ini. Supaya meneruskan rancangan. Ya. Rancangan melobi ini lah. Ya. Dan keempatnya, Sofer ini, ni tak menolak label proxy yang dikenakan ke atas dia. ketika Albert T. ini ni, orang dalam video tu menyatakan dalam video tu bahawa Sofia adalah proxy Samsung Iskandar. dia tak mempantah pun. Sebaliknya, Sofer ini mengiyakan yang dia tu menjalankan arahan. Ini terbukti dalam satu transkrip tu dia kata, Albert ni kata, kamu proksi dia. Kamu kerja dengan dia. Sofia jawab, saya kena buat. <laughs> kena buat apa? Eh? Ha. Nah. Jadi jawapan Sofia itu jelas mengakui peranan dia sebagai proksi Samsul Iskandar. Eh? Dan kelimanya, Sofia hari ini turut mendakwa yang ketua SPRM iaitu Azam Baki ataupun dikenali sekarang ni dengan nama Azam Balan. Eh? <laughs> Tahu, eh? Tahu tentang urusan tersebut. Eh? Ini menunjukkan yang Sofia hari ini, ni, perempuan dalam video tu, berada dalam perbincangan yang melibatkan strategi perundangan dan juga isu-isu politik dalaman. Eh, maknanya dia in a circle. Eh? ini terbukti dalam transkrip. Eh. Sofia ni kata, as for your information, Azam Baki tahu. Ah, dia sebut, eh? dia petik nama Azam Baki. Apa macam Azam Baki? Siasatlah. Eh, tapi takkan kau nak siasat diri kau sendiri. Ha? kau kena lantik orang lain siasatlah. Kau pension sekejaplah. lah. Eh? Ha, jadi kesimpulannya, penafian Sofia Rini ni bukan bahawa dia ni bukan proksi dan tak ada tak ada wang yang terlibat eh ha, tak selari dengan apa yang dia cakap dalam audio dia tu ya jadi kesimpulannya ialah berdasarkan perbualan dalam dua video tu setakat ni penafian Sofia Rini ni bukan saja lemah tapi bercanggah dengan pengakuan lisan yang keluar daripada mulut dia sendiri ya ha jadi pada pendapat saya lah eh, ketua SPRM eh, Azam Baki pun patut direhatkan eh, dalam menyiasat skandal ni sebab beliau pun nampaknya dituduh eh disebut dipetik sebagai individu yang terlibat ya. Eh? Ha, ah, dia tahu eh. Ha sebab time lah ya eh? dah sampai masanya kau duduk tepi-tepilah ya. Eh? Ha, ah, jadi reserve sekejap eh. Ah, ha, nak bukti apa lagi kan? Ha, jadi apa pula pendapat tuan-tuan dan puan dalam skandal eh yang menggemparkan negara ni ya. Eh? Ha, ah, saya harap tuan-tuan dan puan boleh tinggalkan komen dalam ruang komen ni saya nak baca, saya nak ulas ya. Eh? Ha, ah, sebab apa? Ini bukan isu kecil-kecil ya -kecil, eh? satu negara dah tahu eh. Ha sampai isu Uh, skandal bola sepak kita pun tenggelam sekejap disebabkan isu ni eh. Tapi isu tu kita timbulkan balik eh. Sampai orang yang bersalah tu mengaku eh. Oh, uh, ya, yeah. sebelum berakhir saya nak pesan kepada pihak berkuasa lah juga eh, iaitu polis dan SPRM eh. Ha. Uh, polis diraja Malaysia tau eh. Kau bukan polis uh, Perdana Menteri Malaysia, kau polis diraja Malaysia eh. Kau berkhidmat dengan agung tau eh. Uh, dan SPRM eh. Buat kerja dengan jujur lah ya. Eh? Uh, kalau ada yang menghalang. Kalau ada yang menghalang kerja-kerja polis ni, kerja-kerja SPRM ni, laporkan kepada rakyat. Ah, sekarang ni rakyat biar la, rakyat pula yang ambil tindakan, rakyat pula yang bertindak. Apa macam? Ha. Ya? Sudah sampai masanya kita memainkan peranan kita ya. Tun Dr Mahathir dah 100 tahun lebih pun masih lagi berjuang, apa lagi kita ni. Inilah masanya ya. Ha. Rakyat Sabah kena bijak memilih calon-calon yang jujur, amanah dan menjaga. Betul, betul. Satu Jumaat lagi. Ha, ya. Dan akhir sekali sebelum kita berpisah, saya nak ucapkan terima kasih kepada yang semua yang telah sudi. Masih selagi sudi bersama saya malam ni. Ada 860 orang. Terima kasih. Dan jangan lupa support channel saya. Like, subscribe dan share. Saya nak beritahu lagi. Mulai minggu depan atau minggu lagi satu, saya akan mulakan siri pasal satu seorang penceramah ni lah. Dia ni memang pakar dalam kajian. Dia ni scholar lah. Kajian tentang kajian kajian Timur Tengah ni. Dan dia dengan, berbesar, dengan murah hatinya nak membantu pendengar nak, berkongsi pengalaman dia dan pengetahuan dia yang kajian dia ni tentang isu Timur Tengah ya. Eh? Sejarah bermula daripada zaman Nabi Ibrahim sampailah zaman sekarang ni. Dan topik kita nak buat 20 siri ni ialah bezanya di antara Yahudi, Bani Israel dan Zionis ya. Eh? Dan juga mungkin dia nak sentuh tentang peranan-peranan Zionis dalam dunia. Dan uh, perbualan saya selama 4 jam dengan beliau semalam ni uh, banyak eh. Banyak sebenarnya benda yang saya tak tahu. Eh. Ha, dan benda, banyak benda yang mengejutkan saya juga. Dan saya nak kongsi dengan tuan-tuan dan puan benda yang mengejutkan saya dan benda yang saya tak tahu. Eh. Ha, benda, tahu, saya tahu sikit-sikit. Tapi bila dia cerita tu, oh, uh, banyak benda yang ada kelompongan nah, di sana sini lah yang kita, saya tak tahu. Eh. Ha, jadi banyak yang kita tahu. Tapi sebenarnya bila kita berbincang dengan pakar ni, banyak yang kita tak tahu. Eh. Ha, dan akhir sekali, ha, jangan lupa support Madu Lebah. Eh. Madu Lebah daripada Iran kita ni. Uh, dah, uh, dah laku dah 600 bungkus dah Indong Bandu Gunung Sabalan ah, eh. uh, 36 ringgit 250 gram uh, kita beli sarang lebah tu kita potong-potong sarang lebah dengan madu-madu sekali ah, uh, kita jual 36 ringgit 250 gram siapa nak order boleh order dengan Izzuan lah ah, uh, ni 011 3300 9817 eh. uh -huh. sekejap nak baca komen sekejap thank you wah uh, Thank you, thank you for being here. Yeah. Zafrul buat malu lah keturunan. Ya, yeah, betul, betul. Ya. Yeah. Tumbang mana ni? Ya, yeah, kita pastikan tumbang. Eh. Ha. Dan kita kena support. Eh. Kena support eh. Uh, usaha tu Dr. Mahathir yang berusia 100 tahun lebih ni. ya eh. Suka tak suka? Eh. eh. Kalau dia kata 2 campur 2 jadi 4, kita kena setuju lah. Eh. Ha. Tak suka macam mana pun. Eh. Ha. Saya tahu ramai yang tak suka tu Dr. Mahathir ni. Tapi ini, apa yang dia buat ni, saya sokong. Betul. Eh. Ha. Okey, Assalamualaikum. Bye. Thank you, sweet girl. Ah, baru ni dah dua kali habis stok. Kita baru order baru. Ya. Yeah. Terima kasih. Mamam dai ni. <laughs> Assalamualaikum. Bye.